Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad menggesa pihak berkuasa menyiasat dakwaan bahawa bekas Gubernur Bank Negara, Zeti Attar Aziz dan keluarganya menerima dana 1MDB. Katanya beliau tidak tahu mengenai perkara itu kerana ia berlaku ketika Najib Razak menjadi Perdana Menteri. Memetik laporan FMT, beliau berkata masa saya jadi Perdana Menteri tidak ada masalah. Benda ini berlaku selepas saya letak jawatan. Perkara ini perlu disiasat. Tentukan benar atau tidak Zeti dan keluarganya terlibat perbuatan curang ini. Katanya ketika menghadiri sebuah program di Felda Air Hitam di sini. Selasa lalu, media melaporkan polis sudah membuat siasatan mengikut Seksyen 4-1-AMLA terhadap Taufik dan satu kertas siasatan dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara pada 14 Oktober 2021 dan 7 Oktober 2021. Bagaimanapun, kertas siasatan telah dikembalikan semula kepada polis pada 21 Disember 2021 untuk beberapa tindakan siasatan lanjut di Singapura. Polis Singapura dilaporkan telah memaklumkan kepada BNM mengenai transaksi mencurigakan pada 2015 dan 2016 melibatkan sebuah syarikat milik suami Zeti dan salah seorang anak lelakinya. Ia membabitkan dana yang masuk daripada akaun yang dikaitkan dengan Low Teck Joe atau lebih dikenali sebagai Jolo yang didakwa menjadi dalang skandal kewangan 1MDB. Zeti adalah Gubernur BNM ketika itu.